long. Not so long. Yeah. Komm, Gina! Komm! Ja! Remember the corner, guys! Nothing on the area! Uzi! Yes! We have the corner for yesterday! Yes! Good! T-shirt. Everybody sweat. Air condition in the bus. Rompi di mana? Bis. Ini tuh di tas. Rompi yang bersih ada. Aman. Yang orang di mana? Aman. Aman. Ah, fuck. Huh? Skip. Go down.